삐사귀. 아닌데. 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 어떻게 뽑아야 할까? 나도 됐다, 뭐. 야, 걔들아, 뭐, 에스요, 가시아네. 짤척수비 바기도 해, 가시아네. 엄마 라디오야. 엄마. 와, 가스팅가루. 슈라. 아와스. 아와스. 바기도, 슈라. 아무치 바기도, 슈라. 방, 슈라. 바라, 보세. Iya, kau abang dik, mama dia. Ah. Abang kan tikus hewan pengerat. Pukul dia kalau dia bikin usil. Aku tak. Yang di muka kasihan. Mati kok. Mungkin dia pentang kayak hela dia pun kaki tu. Hela dia pun kaki. Dia muka gigi hela. Cubi dia pun kaki tu. Toeng. Yang turun pan aku. Ke sana ya, habis buat diri lah itu. Masih malu teman.